Gaji seribu tujuh ratus boleh kaya ke? Apa itu maksud kaya bagi kamu? Adakah kalau kamu mempunyai satu rumah yang besar Lepas tu cash kamu kurang Ataupun tak ada Adakah itu kaya? Ataupun kamu punya tanah yang luas Adakah itu kaya? Ataupun kamu punya seratus ribu Ataupun lima ratus ribu ringgit Di dalam bank account Adakah itu kaya? Imagine kepada kamu yang uh, gaji seribu tujuh Pernahkah di mana kamu setelah tiba gaji contoh hari ini adalah hari gaji kamu lah and then kamu melihat di social media Instagram, Facebook, TikTok kawan kamu semua pergi melancong dan kamu rasa kamu ketinggalan sebab macam tak mampu ya sebab tujuh memang tak banyak baru hari pertama terima apa yang akan jadi dengan hari seterusnya sehinggalah next gaji dapatkah gaji 1700 tu bolehkah kita jadi kaya boleh asalkan kamu ada tiga kriteria ini pertama kamu mesti penyabar lepas tu kamu mesti proaktif yang ketiga ini paling penting kamu tak boleh FOMO FOMO adalah fear of missing out boleh tak ikut trend kamu kental mental ya eh? kamu tak ikut trend itu kalau kamu dapat berjaya tiga ni nescaya kamu boleh berjaya jadi kaya dengan gaji yang hanya seribu tujuh video ni dia ada lain sedikit fahaman dia lain sedikit sistem yang saya guna and sistem yang saya saya gunakan dan saya akan share dengan kamu semua adalah yang saya guna sendiri dari dulu bertahun-tahun selalunya channel lain akan cakap lima puluh tiga puluh dua puluh punya sistem tapi dalam channel ni saya sendiri akan guna RM10 dua puluh tiga puluh empat puluh punya sistem senang ingat senang ingatkan puluh adalah sebahagian pertama dari gaji kita yang kita kena potong dan bagi kepada Tuhan itu kepada yang beragama Kristian yang kita ada tiding ada satu pemberian yang bagi saya eh, mungkin antara kamu tak setuju dengan tiding ada yang kamu akan cakap bagi dengan hati yang bahagia hari kala sebut amount tapi bagi bagi saya lain bagi saya yang pertama tetap Tuhan punya sebab in fact apa yang kita ada di dunia ini bukan kita punya Whatever we think we own is on loan. Okay, itu kata dari Pastor Rick Warren. Dengan berbekalkan mentaliti yang macam tu, setiap kali saya terima gaji, 10% akan terus ke gereja, terus ke Tuhan. So kita ada 10% lagi. Apakah itu 20, 30 dan 40? Saya akan kuraikan di dalam Excel lepas ni. Jom kita main-main Excel. Kasi bop, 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 bop. Kalau kamu nak download Excel to free yang saya gunakan dalam video ini kamu boleh pergi ke website saya download.com type download.com di dalam Google search dan kamu tekan enter di sana kamu akan melihat saya punya wajah terpampang kamu akan pergi ke menu kalau vertical on the phone kamu akan klik yang ada tanda sama dengan tu sengkang dua dan menu yang akan keluar pergi ke tempat main-main Excel di sana kamu boleh tekan download dan Excel yang saya pakai ini adalah yang sama di dalam website tu. Jom. Okey. Um, kalau kamu sudah download saya punya Excel tu, um, you can see dekat sheet yang pertama ni di bawah ni. Tengok saya punya mouse, uh, mouse dekat Januari. Ini merangkumi semua bulan yang adalah dalam setahun. Gross pay adalah gaji kasar. Okey. Kiranya gaji kasar anda RM1,700. Maybe tolak EPF uh, ataupun SOCSO. Yang sepatutnya net pay anda. Uh, saya agak-agak lah. Mungkin RM1,500. And di sini saya assume. Seandainya kan anda tak ada side income. So, total income anda memang RM1,500. Okay, daripada Saya punya pengalaman sendiri tadi. Yang saya cakap 10 20 30 40 10 adalah ke Tuhan. Awal-awal. Dah potong 150 daripada 1,500 Which is 10% lah daripada net pay yang kamu ada Okay So, lepas 150 tu tinggal yang baki lain So, bagi saya Nombor 2 Kena bagi emergency fund Okay Sebab so, kamu baru masuk kerja And di sini saya assume kamu umur 20 ya Kamu umur 20 muda lagi 20 umur kamu So, anggap pada masa ni kamu tak ada gaji Tak ada extra duit Kalau ada apa-apa berlaku terhadap hidup anda Kalau selalunya dalam um, Financial punya advice Di channel lain dia orang selalu akan cakap 3 bulan ke 6 bulan Maksudnya 3 bulan daripada Gaji anda Kamu mesti ada cash sebanyak RM4,500 Ini adalah kalau anda ada emergency Contoh ada family yang tengah sakit Anda kena balik Beli tiket uh, kapal terbang secara last minute ataupun anak sendiri sakit ataupun um, banyak yang perkara yang tak diingini berlaku yang memerlukan duit ini suggestion 3 bulan 3 bulan iaitu kalau gaji ada RM1,500 kamu darab lah 3 ya. 3 iaitu RM4,500 kalau kamu simpan RM200 setiap bulan daripada gaji yang tadi itu kamu perlukan 22 bulan baru capai 4500. So bagi saya mungkin sudahlah umur kamu muda, mungkin kamu belum dapat ikut. Ya. So apa yang saya sarankan di sini, kamu at least simpan satu bulan sahaja dulu iaitu 1500. Untuk kamu capai 1500, kamu, kamu cuma perlukan 7.5 bulan tak sampai setahun. Then kamu sudah ada 1500 untuk kereta emergency anda. So di sini actually RM200 pertama ni adalah bersifat sementara. Okey. So lepas tu saving kedua, ini pastikan auto. Kenapa saya simpan auto di sini? Okey, di sini kamu mungkin boleh guna Versa sebagai tabung kecemasan. So Versa ni adalah money market fund yang kamu boleh simpan and withdraw paling lambat pun hari besok. So, emergency fund tak sesuai kalau kamu simpan di fixed deposit so fixed deposit kamu kena lock duit tu selama setahun apalah guna untuk emergency fund kan ataupun ASB kamu tak sabar atau tak dapat juga so RM200 saya sarankan simpan di tempat money market fund Ya, yeah? and then kamu ada saving lagi RM200 so RM200, RM200, RM400 kalau kita lihat di sini adalah 26.6% hampir mencapai target kita 30% tak apa Personal <coughs> suggestion mungkin kamu menyewa rumah ini guys Kalau kamu kerja 1700 let's say kamu kerja di supermarket gaji 1700 Kamu boleh buat negotiation di sini Kalau toke tu yang punya kedai atau owner tu boleh bagi kamu tempat tinggal Um, maybe kamu cuma bayar 100 ringgit sahaja untuk bil api utilities kamu ambil yang tu sebab bagi saya kamu masih muda And kamu boleh saja start sebagai orang yang tak ada duit Tak apa, kamu tak akan malu So orang faham Yang umur 20 20 tu memang tak ada duit So buatlah cara tak ada duit Tak apa Sebenarnya so, dia tak lama Okay So let's say di sini worst case 300 Kalau tak ada 300 Mungkin kamu bayar 100 sahaja untuk to toke okay? okay Contoh Kalau kamu jangan ambil dulu Itu saya punya saranan sebab kalau kamu tinggal di atas kedai yang kamu kerja Tak perlu kereta Okey, hati kena tahan sedikit So, maksudnya kamu pun tak ada car fuel Utilities mungkin dah termaktub di sini tadi Ataupun boleh buat extra Termasuk handphone lah And then food ha, Daripada saya dapat RM248 Kita pergi di sini sebelah kanan Saya punya calculation macam ni Ini saya sendiri pernah buat dulu ya Every Sabtu Saya pergi supermarket Kenapa? Sebab supermarket jualan dia lebih murah daripada cold storage yang saya tahu lepas tu dia fresh kalau kamu pergi awal pagi Sabtu pergi dalam jam 6.30 pagi ataupun 7 .00. kalau lambat mungkin barang yang murah sudah kena beli so di sini saya just uh, rumuskan sajalah satu egg tray RM18 oh mungkin RM20 so egg tray ni kamu takkan beli setiap minggu saya rasa kamu takkan habiskan satu tray tu ya seminggu lepas tu mungkin beli ikan atau ayam RM20 Maksud mungkin ada sayur sikit Ada sini mungkin benda-benda yang Beras Itu pun beras 5kg Mungkin kamu tak akan beli sentiasa Ataupun tong gas Untuk stof so, Saya just simpan extra RM18 So agak-agak dalam RM62 So RM62 ini Saya simpan di market Visit market 4 kali seminggu Jadi RM248 So RM248 ni saya dapat value ni untuk food. Yang lain insurans kamu bagi saya lah. Sebab kamu baru bekerja seribu lima. Oh, tunggu dulu. Benda tu boleh tunggu. Kamu masih muda. Okay. Now this moment kamu fokus dengan dapatkan satu bulan dulu. Gaji kamu untuk emergency fund. Iaitu seribu lima ratus cash sendiri. Okay. So dengan semua tolakan tadi God sudah. Okay. Kepada gereja ataupun apa-apa. Asal dia sepuluh Emergency fund ada. Saving ada. House rent semua ada Food ada Kamu ada surplus Surplus ni maksudnya Baki duit sudah kamu guna Iaitu 552 So 552 di sini adalah entertainment Entertainment kamu di sini Selepas kamu tak bayar sewa Mungkin bayar sedikit kepada toke Adalah 36% Kalau kamu perlu sewa bilik Contohlah Masih lagi perlu sewa bilik Kita tukar 300 balik Dan kamu ada Lebihan duit 352 which is dalam 23% almost menyamai kita punya target 20%. Okey. So saya ulang kembali. Got 8 uh, 150 10%, saving 400 26%, 36% untuk komitmen 39%, entertainment 20%. So apa kita nak buat dengan duit lebihan? Itu terpulang kepada kamu. Kamu nak pergi fun fair, kamu nak pergi tengok wayang, kamu nak minum Zeus, suka hati Ini adalah free guilt money Kenapa? Sebab satu kamu sudah bagi Tuhan Yang sepatutnya Yang dua kamu sudah Commit untuk business fund Yang tiga Kamu sudah buat saving Ya Dengan utility semua dah cover So Untuk menjawab soalan kita hari ini Bolehkah kamu jadi kaya? Guys Ingat tak gaji pokok adalah RM1,700 Dan net pay kamu RM1,500 Yang RM200 lebih ni pergi mana? Kita pergi ke Next eh uh, taps EPF. Okay kamu tengok ah. Ha? Normally dia akan potong 11% daripada gaji kamu. So 11% daripada gaji kamu tadi adalah 187, right? And then company yang kamu kerja tu akan bagi kamu 12% contribution dia kepada kamu setiap bulan. 204 ini dari company, bukan dari duit kamu ha? dia bagi kamu. So ini dua bertambah equivalent to 391 ringgit. Okey, so time 12 itu adalah yearly telah terkumpul berapa EPF kamu. So 4006 ni dia akan masuk ke sini. Let's say lah setiap tahun EPF punya dividend 6% flat dia setiap tahun 600 flat. 6% ah. Ha. Pastu kenaikan gaji kamu saya assume cuma 5% setiap tahun. Ini dengan andaian kamu tak naik pangkat, kamu kerja di tempat yang sama, di pangkat yang sama 1007 sampai 35 tahun. Umur kamu 20, kalau 35 tahun, umur kamu dah 55. Kamu tengok dalam EPF dalam 30, 35 tahun yang akan datang, kamu ada 1.018 juta. Inilah saya katakan kuasa compound. Ha, kalau kamu tak tahu Apa itu compound Next time saya akan buat video pasal compound Okay So kamu memang akan jadi jutawan satu hari nanti Dengan gaji RM1,700 saja Ini adalah worst case guys Kenapa? Takkanlah kamu selama-lamanya nak gaji RM1,700 And ini adalah situasi di mana kamu tak ada extra income Kamu tak buat extra income Lepas tu kamu uh, Stagnant macam tu saja Okay And then yang saving tadi ya, Saya nak uraikan yang 400 tadi ya. Anggap kamu sudah berjaya dapat 1,500. 400 kamu pergi. Contoh pergi ke sini. Contoh kamu pergi ke tempat yang boleh beri pulangan 600 uh, setahun. Ini 400 yang kamu buat bulan-bulan tu dalam 12. 4,800 dia akan pindah ke sini. 600 selama 5 tahun sahaja kamu telah mengumpul 27,000 cash. Di sini. Okay, notice tadi kamu tak ada kereta. Di sini kamu bolehlah beli second hand car cash. Cari kereta yang berharga RM20,000 ataupun RM25,000 cash. Masih bagus. Mungkin Pro 2 banyak kereta yang masih bagus. Lepas tu kamu tak perlu hutang bulan-bulan. Okay. Kalau itu adalah kaya bagi kamu, okay tak apa. Tapi kalau kamu tak nak kereta, kamu imagine dengan RM4,000 yang kamu dah collect setahun selama 5 tahun. Kalau kamu withdraw setiap tahun di pulangan yang memberi 600, tapi kamu withdraw 400 lah, oh. kamu akan dapat 1100 lebih setahun untuk kamu spend tak rasa bersalah. Ini kamu boleh pergi melancong. Okey, ini belum 400. Apatah lagi kalau kamu berjaya simpan macam 600 di sini, ini akan naik. So ini akan bagi freedom kepada kamu Kamu boleh buat apa saja Nak beli kereta, nak kahwin Boleh dalam lima tahun okay? Kalau kamu tak buat macam ni Kalau kamu tak potong al awal di sini Dalam lima tahun pun kamu tak ada 40,000 cash okay? Ini yang saya nak sedarkan kamu semua Betapa pentingnya Automatic Setkan di dalam pelaburan tu Untuk auto labur Supaya kamu tak nampak Dia akan automatic kena didak <coughs> Okay So Itu baru 600 Okey. Dan kandakan gaji tadi ini EPF lah ha? 400 Kalau kamu berjaya one day Simpan 1000 Contoh Setiap bulan Kalau kamu ada side income Yang bagi RM500 Jadi content creator kah ha? No. Kamu boleh Dapat RM67,000 Dalam masa 5 tahun Dan Kamu boleh gunakan RM2,800 Setahun Kamu withdraw ni Kamu boleh pergi ke Mana Indonesia Kamu boleh pergi ke Thailand Vietnam, Laos Sebab dia punya Cost kalau Empat malam Dalam dua ribu lebih Tengok Siapa kata Gaji seribu tujuh Tak dapat jadi kaya Boleh Boleh seboleh-bolehnya Asal kamu tahu Ikut formula ni And then dapat berkat dari Tuhan tadi Sepuluh peratus Okay Until next video guys Ini baru permulaan Harap kamu terus bersama saya Share video ni dengan orang lain yang Kamu rasa ingin tahu Pasal kewangan Alright, kita ciao.